Sampai Singapura. Okey bang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sekarang berada di Batu 18, Jalan Sungai Tiram, Tiram Johor, di Pasar Malam yang telah lama tak operasi. Sudah mula beroperasi, sahabat-sahabat. Kongsikan, like, subscribe dan share. Bantu-bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan. Dan saya ucapkan Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada sahabat-sahabat. Okey, kita review sekejap. Tengok apa jualan-jualan. Okey, jom pakaian. Jual pakaian. Sahabat-sahabat kita murah-murah. RM10. RM15. Okey, kita lihat Pasar Malam telah buat operasi. Stall pertama Apang balik. Harga RM1, RM3, RM5. Kena apang balik apa kak? Cik Bel Laksa Penang. Kak, nombor telefon mana? Ada sebut nombor telefon. Ah, cepat, kuat. 1 3 5 6 0 9 2 5 6. Okey, terima. RM5. Ada terima tempahan eh? Boleh juga eh, boleh telefon eh. Laksa Penang. Laksa Penang, bantu-bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan. Ni pun sama eh. Laksa, ni laksa Johor. Laksa Johor, burger ada ayam RM3. Daging kebab RM3. Okey, jom ke gerai seterusnya. Macam-macam. Atas stokin ada. Apam balik biasa RM3, pulut RM4, coklat RM5, coklat cheese RM7. Apam balik. Jualan kain batik. Ya bang. Stokin dah. Ya tuan ji. Minta maaf tuan ji. Ambil video sikit tuan ji eh. Kain batik ada, kain batik. Pada hari Sabtu. Oh jagung. Oh ni apa jagung lagi hari. Jagung bakar. RM1 lah tu bang. Jagung bakar. Ni rebus. Rebus RM3. Rebus jagung RM3 eh. Jagung manis tu? Ah, Pontian. Ya, Pontian. Oh, tempat saya Pontian. ini kacang rebus. RM5 eh. Okey bang. Ayam gunting. Kita tengok sekejap. RM1 bang, ayam gunting. RM7 eh. Oh ni. Tengah dalam pembuatan eh, RM7. Di Batu 18 Sungai Tiram hari Sabtu. RM1 tu bang, tu yang apa? Ya. Tu yang panjang apa tu nama dia? Ini sosis. Sosis apa? RM1.4. Yang ni dah goreng. Sosis. Makanan orang muda. Sahabat-sahabat boleh hubungi eh. Ni nak. Ya. Tak. YouTube. Nanti kita buatkan mi kawah satu. Sampai Singapura tau bang. Rugi tak rasa eh. Singapura eh. Sampai Singapura tau. Rugi tak rasa eh. Bazar seterusnya cap eh. Jual cap lah. Sahabat like, subscribe dan share. Kongsikan size brand. Bantu sahabat-sahabat kita dalam perniagaan. Macam-macam ada. Dekat stall seterusnya. Kuih. Keropok nipis. Ada jual lah. Popok crispy, popiah. Ada harga. Ini popcorn. Bagai makanan mi eh. Mi.
patuhi SOP. Sotong ada ketam bang sekilo. 18 eh. Oh, ini apa ni? Kubang A eh. Oh, ni ori ni. Bukan bela eh. RM10. Okey, sahabat-sahabat boleh dapatkan. Lepas tu 18 hari Sabtu eh. Setiap hari Sabtu udang. Udang sekilo apa? Udang 30 bang. 30 eh. Kan. Nuri ada. Macam ikan yang pari ada. Roncit. Orang putih. Saya suka Sungai Tiram. Ladang-ladang. Stol macam-macam mainan eh. Kanak-kanak boleh dapatkan macam-macam bagai mainan. Sahabat-sahabat kongsikan, like, subscribe dan share. Malaysia pasang malam eh. Pasang malam. Bagus, bagus kak. Ada mainan, ada mainan. Macam-macam ada. Jam mama elektronik. Jam ada jam. Macam-macam color. Oh, RM18 bang. Eh, sahabat-sahabat, RM18 eh. Elektronik. Belakang tu apa tu? Ada stoking. Stoking eh? Okey. Okey, okey. Baru buka eh. Baru bermula. Udang. Oh bang, RM10 tu? Okey, sahabat-sahabat. Udang satu RM10 eh. Sotong ada. Ikan. Oh, ini semua RM9, RM10 eh? Oh, siap pinggan eh? Senang eh? Senang diurus. Okey, sahabat-sahabat boleh dapatkan ikan. Second hand. Second hand RM5. Baju ada, seluar ada, macam-macam ada. Orang RM5 belakang. RM5. RM5. Okey. Ada tu. Oh, ni saiz besar eh? Ha, saiz besar ada. Tak nampak eh? Ha, saiz besar. Harga apa? Saiz besar. Yang ni RM10 je. RM10 eh? Ha. Macam-macam saiz. Seluar panjang ada, pendek ada. RM3 RM10. Ha, RM3. Okey. Pakaian eh. Pakai pakaian untuk perempuan eh. Sahabat kita baru mengemas eh. Siapan. Ni ada RM10, RM20 pakaian perempuan macam ada. Pasal malam di Batu 18 Sungai Tiram pada hari Sabtu. Sahabat-sahabat kongsikan, like, subscribe dan share. Telah mula beroperasi Burger. Boleh dapatkan di Batu 18 Sungai Tiram. Sahabat-sahabat kita Dog Burger. Ada harga boleh semak-semak. Banyak pakaian-pakaian perempuan boleh dapatkan di Batu 18 Sungai Tiram. Dhaka Teh Boba Series. Boleh dapatkan. Nyaman-nyaman. Ini pernah review ni. Teh coklat. Ayam goreng Cikonet. Nama RM1. Ada nombor telefon. Ayam goreng Cikonet RM1 dia. Okey, boleh dapatkan di Batu 18 Sungai Tiram. Banyak gerai pakaian di sini. Boleh dapatkan maklumat-maklumat. Boleh dapatkan baju di sini. Macam-macam baju t-shirt. Murah-murah. Gerai sate ayam, sate daging, nasi empit. Ada harga RM9, RM9 RM1. Tengok abang. Buka hari apa bang? Insya-Allah hari-hari lah. Hari-hari buka eh? Ha. Daripada pukul? Daripada saya start pukul 5 sampai 3.30 pukul 5. Oh, hari-hari eh. Okey bang. Okey. Sop kambing, sop ayam. Sop tulang, sop lidah macam-macam ada. Boleh ke gerai stall abang yang buka hari apa bang? Ha? Buka hari apa? Buka hari-hari sini. Hari-hari buka eh? Ha, hari-hari ada buka. Dah pada pukul berapa?
buka petang tengah hari lah. Tengah hari? Pukul 1 sampai? Sampai malam 11. Malam 11 eh? Ya. Dah lama saya tengok sini jual tu. Orang suka. Okey, sok kambing. Mantul. Kopi, kopi. Semak-semak. Macam-macam jenis kopi. Oh, tu dia ada harga. Ngopi. Boleh dapatkan harga eh. Buka hari apa? Hari kopi bang. Hari kopi. Ya. Buka hari apa? Buka hari apa? Buka, kita buka setiap hari bang. Hari-hari eh? Ha, hari-hari. Daripada pukul apa? Daripada pukul 11 sampai 6.30. 6.30 eh? Ya. Oh, 6.30 aja. Ah, 6.30. Oh, 11.30. Ha. Okey, sahabat-sahabat boleh dapatkan mengopi eh. Ngopi. Kopi. Smooth. Kopi. Okey, sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan.